Sekian lama berhijrah ke Australia, majlis resepsi anak sulung Wardina Safiah menarik perhatian. Baru saja berlangsung, majlis meraikan mempelai turut dihadiri Menteri Pendidikan YB Fadlina Siddiq, anak Perdana Menteri Nurul Izzah dan Menteri Belia dan Sukan YB Hannah Yeo. Pasangan pengantin iaitu Amna Nafisa dan Yusof Kula telah selamat diijab kabulkan pada 3 September lalu. Terubat rindu rasanya melihat wajah terkini Wardina yang kini turut bergelar pakar psikologi bertauliah. Tak ketinggalan, rakan-rakan personaliti TV seperti Fetri Yahya turut hadir menyerikan majlis dan berkongsi momen tersebut. Berlangsung dari venue sebuah restoran Arab di Hartamas, upacara resepsi dimeriahkan dengan paluan kompang sewaktu pengantin berarak ke pelamin. Sama cantik, sama padan, akhirnya Wardina selamat bergelar ibu mertua pada usia 44 tahun. Among yourselves, for you to live with in tranquility, he ordained love and kindness between you, and that truly are signs in this for those who reflect. Usia perkahwinan Wardina yang merupakan isteri kepada arkitek Ikhwan Johari kini mencecah 22 tahun dan dikurniakan 3 cahaya mata. Cepatnya masa berlalu, wanita berdarah campuran Melayu Australia itu bukan saja memiliki kelulusan dalam bidang psikologi, malah ijazah dalam bidang hiasan dalaman. Apapun, selamat menyambut menantu dan mudah-mudahan perkahwinan ananda Wardina berkekalan bahagia sampai ke syurga. Sekian lama berhijrah ke Australia, majlis resepsi anak sulung Wardina Safiah menarik perhatian. Baru saja berlangsung, majlis meraikan mempelai turut dihadiri Menteri Pendidikan YB Fadlina Siddiq, anak Perdana Menteri Nurul Izzah dan Menteri Belia dan Sukan YB Hannah Yeo. Pasangan pengantin iaitu Amna Nafisa dan Yusof Kula telah selamat diijab kabulkan pada 3 September lalu. Terubat rindu rasanya melihat wajah terkini Wardina yang kini turut bergelar pakar psikologi bertauliah. Tak ketinggalan, rakan-rakan personaliti TV seperti Fetri Yahya turut hadir menyerikan majlis dan berkongsi momen tersebut. Berlangsung dari venue sebuah restoran Arab di Hartamas, upacara resepsi dimeriahkan dengan paluan kompang sewaktu pengantin berarak ke pelamin. Sama cantik, sama padan, akhirnya Wardina selamat bergelar ibu mertua pada usia 44 tahun. Among yourselves, for you to live with in tranquility, he ordained love and kindness between you, and that truly are signs in this for those who reflect. Usia perkahwinan Wardina yang merupakan isteri kepada arkitek Ikhwan Johari kini mencecah 22 tahun dan dikurniakan 3 cahaya mata. Cepatnya masa berlalu, wanita berdarah campuran Melayu Australia itu bukan saja memiliki kelulusan dalam bidang psikologi, malah ijazah dalam bidang hiasan dalaman. Apapun, selamat menyambut menantu dan mudah-mudahan perkahwinan ananda Wardina berkekalan bahagia sampai ke syurga.